Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada pesiara kami, Puan Umi Sulan binti Ahmad Rashid. Kami adalah dari kumpulan C1 yang terdiri daripada Muhammad Daniel, Muhammad Arman Faiz dan Muhammad Muazzam. Kami akan membincangkan tentang isu kemasyarakatan dan perpaduan yang terdapat di negara Malaysia masa kini. Baik, untuk sedikit pengenalan bagi isu permasalahan perpaduan dalam kalangan masyarakat di Malaysia yang terbagi kepada empat bahagian, iaitu latar belakang permasalahan isu kemasyarakatan dan perpaduan, faktor berlaku permasalahan isu perpaduan dalam kalangan masyarakat, kesan terhadap permasalahan isu perpaduan dalam kalangan masyarakat di Malaysia dan langkah untuk menyelesaikan isu permasalahan tersebut. Seterusnya adalah latar belakang permasalahan isu kemasyarakatan dan perpaduan di Malaysia. Yang pertama adalah perpaduan agama dan kaum meningkat apabila masalah perbezaan agama, kepercayaan dan perkauman dicampur aduk dalam segala usaha harian. Yang kedua adalah jurang sosial dalam kalangan masyarakat Malaysia dan kebatasan kepada sumber seperti pendidikan, kesihatan dan pekerjaan. Yang ketiga adalah politik yang berlandaskan satu kaum dan menanam pemahaman sekular kepada pengikutnya. Yang keempat adalah penghijrahan penduduk dari luar bandar dan ke bandar dan juga migran dari luar negara yang memberi kesan kepada pergaulan sosial di Malaysia. Okey, antara faktor berlaku permasalahan isu adalah perbezaan budaya dan agama. Kepelbagaian budaya dan agama merupakan kekuatan Malaysia. Namun ia juga boleh menjadi sumber konflik jika tidak ditangani dengan baik. Setiap etnik mempunyai tradisi, nilai dan amalan keagamaan yang berbeza. Kekurangan pemahaman dan penghormatan terhadap perbezaan ini boleh menimbulkan salah faham dan ketegangan. Contohnya, iaitu isu kalimah Allah oleh bukan Muslim telah mengundang kontroversi yang melibatkan sensitiviti agama. Seterusnya, ketidakseimbangan ekonomi. Jurang ekonomi antara golongan kaya dan miskin di Malaysia adalah salah satu punca utama ketidakpuasan hati dalam kalangan masyarakat. Ketidaksamaan dalam peluang ekonomi dan akses kepada sumber seperti pendidikan, kesihatan dan pekerjaan boleh menyebabkan rasa tidak adil dan marginalisasi. Keadaan ini boleh memperburuk hubungan antara etnik jika ia dilihat sebagai ketidakadilan yang sistematik terhadap sesuatu kumpulan tertentu. Seterusnya, politik identiti dan diskriminasi. Politik yang berasaskan identiti, etnik atau agama sering kali membawa kepada polarisasi dalam masyarakat. Dasar yang memihak kepada sesuatu kaum atau agama tertentu boleh menimbulkan rasa tidak puas hati dan ketidakpercayaan terhadap kerajaan. Diskriminasi sama ada dalam bentuk yang nyata atau terselindung, memperkuatkan lagi perasaan terpinggir dalam kalangan kumpulan minoriti. Seterusnya, pendidikan dan kesedaran. Sistem pendidikan yang tidak inklusif atau berat sebelah boleh mengukuhkan perbezaan antara etnik. Kurangnya pendidikan dan kesedaran mengenai kepentingan perpaduan dan toleransi mengakibatkan prejudis dan salah faham. Sekolah-sekolah yang berasaskan etnik tertentu juga boleh menghalang interaksi antara pelajar dari latar belakang yang berbeza, mengurangkan peluang untuk memahami dan menghargai kepelbagaian. Seterusnya, media dan komunikasi. Peranan media dalam membentuk persepsi masyarakat tidak boleh dipandang ringan. Media yang tidak tanggungjawab boleh memperbesar-besarkan perbezaan dan menimbulkan perpecahan. Penyebaran maklumat palsu atau berita sensasi mengenai isu-isu perkauman dan keagamaan boleh memburukkan lagi keadaan dan mencetuskan ketegangan. Seterusnya, sejarah dan warisan kolonial. Sejarah penjajahan telah meninggalkan kesan mendalam terhadap struktur sosial dan hubungan antara etnik di Malaysia. Pemisahan fizikal dan ekonomi yang dilaksanakan semasa era kolonial telah berterusan dalam bentuk diskriminasi struktural. Warisan kolonial ini memerlukan usaha berterusan untuk diatasi melalui dasar-dasar yang lebih inklusif dan adil. Selain itu,
polarisasi sosial. Perpecahan sosial berdasarkan pendapatan, pendidikan dan atau kedudukan geografi boleh menyumbang kepada kurangnya interaksi antara kumpulan yang berbeza. Ini menjadikan usaha perpaduan lebih sukar kerana kumpulan-kumpulan ini hidup dalam dunia yang terpisah dan jarang berinteraksi. Dasar dan polisi kerajaan. Dasar kerajaan yang tidak adil atau bias terhadap sesuatu kumpulan boleh mengakibatkan rasa tidak puas hati dan ketidakpercayaan terhadap institusi negara. Polisi yang tidak seimbang seperti pembahagian sumber yang tidak adil boleh mengakibatkan ketegangan antara etnik dan sosial. Terakhir sekali, migrasi dan urbanisasi. Perpindahan penduduk dari luar bandar ke bandar atau kemasukan migran dari luar negara boleh menimbulkan cabaran dalam integrasi sosial. Perbezaan budaya dan gaya hidup antara penduduk asal dan pendatang baru boleh menimbulkan ketegangan jika tidak diurus dengan baik. Perpaduan masyarakat merupakan tunjang utama dalam memastikan kestabilan dan kemakmuran sesebuah negara di Malaysia yang terdiri daripada pelbagai kaum, agama dan budaya. Isu perpaduan adalah amat kritikal. Namun, permasalahan dalam isu perpaduan dan kemasyarakatan boleh memberi kesan yang mendalam dan meluas terhadap keseluruhan struktur sosial, politik dan ekonomi negara. Antara kesan permasalahan isu perpaduan adalah polarisasi masyarakat. Permasalahan perpaduan boleh menyebabkan polarisasi dalam kalangan masyarakat. Polarisasi berlaku apabila masyarakat menjadi semakin terbagi kepada kumpulan-kumpulan berdasarkan etnik, agama atau ideologi. Ini mengurangkan kerjasama dan semangat kebersamaan dalam kalangan rakyat. Apabila individu lebih cenderung untuk berinteraksi dengan kumpulan mereka saja, jurang pemahaman dan penerimaan antara kumpulan semakin melebar. Ini seterusnya boleh mengurangkan integrasi sosial dan menjejaskan keharmonian negara. Seterusnya, kekurangan toleransi dan peningkatan ketegangan. Apabila perpaduan tidak terjaga, toleransi antara kumpulan masyarakat akan berkurangan. Kekurangan toleransi ini boleh mengakibatkan peningkatan ketegangan dan konflik antara kumpulan-kumpulan yang berbeza. Ketegangan ini boleh muncul dalam bentuk diskriminasi, prasangka dan keganasan. Contohnya, kerusuhan kaum yang berlaku pada masa lalu menunjukkan betapa rapuhnya hubungan antara kaum jika perpaduan tidak dipupuk dengan baik. Ketegangan yang berlarutan boleh menyebabkan rasa tidak selamat dalam kalangan rakyat dan merosakkan hubungan antara kumpulan etnik dan agama. Selain itu, ketidakstabilan politik dan ekonomi. Permasalahan perpaduan juga boleh menjejaskan kestabilan politik dan ekonomi negara. Apabila kumpulan tertentu merasa tertinggi atau tidak diwakili, mereka mungkin tidak menyokong kerajaan yang ada, menyebabkan ketidakstabilan politik. Ketidakstabilan politik boleh menjejaskan ekonomi melalui pelaburan yang berkurangan dan ketidakpastian dalam dasar kerajaan. Pelabur asing akan berasa was-was untuk melabur di negara yang tidak stabil. Manakala pelabur tempatan mungkin akan mengambil pendekatan berhati-hati menyebabkan pertumbuhan ekonomi terbantu. Kualiti hidup yang merosot. Konflik dan ketegangan dalam masyarakat boleh mengurangkan kualiti hidup apabila masyarakat tidak berasa selamat atau terdedah kepada ancaman. Kehidupan seharian mereka akan terjejas. Mereka mungkin akan berasa takut untuk bergerak bebas dan peluang pekerjaan serta perkhidmatan awam juga boleh terjejas. Contohnya, perkhidmatan kesihatan dan pendidikan mungkin menjadi tidak efisien akibat ketegangan sosial. Dan ini akan memberi kesan negatif kepada kesejahteraan keseluruhan rakyat. Selain itu, perpecahan sosial. Ketidakpuasan hati yang berterusan boleh membawa kepada perpecahan sosial yang mendalam. Komuniti yang terasing dan tidak berinteraksi antara satu sama lain akan sukar untuk bekerjasama dalam apa jua bidang. Perpecahan sosial ini boleh menjejaskan pembangunan masyarakat kerana setiap komuniti hanya akan mementingkan kepentingan kumpulan mereka sahaja. Ini boleh mengurangkan usaha kolektif untuk membangunkan negara dan meningkatkan kebajikan semua rakyat. Seterusnya, kelemahan dalam pendidikan dan kesihatan. Isu perpaduan boleh menjejaskan akses kepada pendidikan dan perkhidmatan kesihatan. Kumpulan-kumpulan minoriti atau yang terpinggir mungkin tidak mendapat layanan yang adil atau setara. Ini boleh menyebabkan jurang yang besar dalam pencapaian pendidikan dan kesihatan antara kumpulan-kumpulan yang berbeza. Ketidakadilan dalam akses kepada pendidikan dan kesihatan akan mengurangkan peluang jika kemajuan sosial dan ekonomi bagi kumpulan-kumpulan yang terjejas, seterusnya menghalang pembangunan
negara secara menyeluruh. Dan akhir sekali, imej yang tercalar. Negara yang menghadapi isu perpaduan seringkali dilihat sebagai kurang menarik pada pelabur dan pelancong. Imej negara di peringkat antarabangsa boleh terjejas dan ini akan mengurangkan peluang-peluang ekonomi. Pelancong mungkin akan memilih destinasi lain yang dianggap lebih selamat dan stabil. Manakala pelabur asing mungkin akan melabur di negara yang lebih stabil dan harmoni. Ini akan menyebabkan negara kehilangan peluang untuk menjana pendapatan melalui sektor pelancongan dan pelaburan asing. Okey, seterusnya langkah penyelesaian. Antara langkah penyelesaian yang boleh dilakukan, pertama pendidikan dan kesedaran. Pendidikan civik perlu ditingkatkan dalam kurikulum sekolah untuk mengajar pelajar mengenai nilai-nilai perpaduan, hormat menghormati dan kepelbagaian budaya. Selain itu, kempen kesedaran melalui media massa dan sosial harus dilaksanakan secara berterusan untuk mempromosikan perpaduan dan menekankan kepentingan keharmonian antara kaum. Seterusnya, dasar dan polisi. Okey, kerajaan perlu menerapkan dasar-dasar inklusif yang memastikan semua kaum dan etnik mendapat layanan yang adil dan saksama dalam semua aspek kehidupan termasuk pendidikan, pekerjaan dan perumahan. Okey, dasar inklusif ini perlu disokong oleh penguatkuasaan undang-undang yang tegas untuk mencegah diskriminasi dan menghukum pihak yang menyebarkan kebencian atau melakukan tindakan perkauman. Baiklah, yang ketiga adalah aktiviti dan program komuniti. Aktiviti sukan, kebudayaan dan kesenian yang melibatkan pelbagai kaum boleh dianjurkan untuk menggalakkan interaksi dan kesefahaman antara mereka. Aktiviti dan program komuniti merupakan sebagai platform untuk masyarakat berinteraksi dan berkongsi pengalaman, seterusnya membina hubungan yang lebih erat. Okey, yang terakhir adalah dialog dan mediasi. Dialog antara kaum adalah penting untuk membincangkan isu-isu perpaduan dan mencari penyelesaian bersama. Sesi dialog dan forum yang melibatkan pelbagai pihak boleh membantu merungkai salah faham dan mengurangkan ketegangan dalam pelbagai situasi. Okey, seterusnya yang terakhir adalah kesimpulan dan cadangan. Kesimpulan dan cadangan yang kita dapat perolehi, pertama, komponen yang penting dalam pembangunan sesebuah masyarakat yang sejahtera dan harmoni. Kedua, hal ini merupakan konflik dan perpecahan yang disebabkan oleh pelbagai sebab termasuk perbezaan budaya, agama, ekonomi dan politik. Yang ketiga, usaha berterusan diperlukan untuk meningkatkan kesedaran dan keharmonian antara pelbagai kumpulan. Okey, bagi cadangan untuk menghadapi dan menangani isu-isu kemasyarakatan dan perpaduan, ini adalah beberapa tindakan boleh diambil. Pertama sekali, untuk meningkatkan kesedaran dan penghargaan terhadap kepelbagaian dalam masyarakat, pendekatan pendidikan yang menyeluruh dan inklusif harus digalakkan. Okey, kedua, menjalankan program pembangunan masyarakat yang menguntungkan semua pihak. Dan yang terakhir adalah pemimpin agama dan politik harus membantu memupuk perpaduan dengan menekankan prinsip kesatuan dan mengelakkan daripada menggunakan bahasa yang prejudis atau perkauman. Langkah-langkah praktikal seperti ini adalah penting untuk mewujudkan keharmonian dan kemajuan bersama dalam masyarakat. Dengan mengutamakan prinsip pemahaman, toleransi dan kerjasama, kita boleh dengan yakin menghadapi cabaran kemasyarakatan dan mengukuhkan perpaduan untuk kemajuan bersama. Baiklah, itu sahaja pembentangan kami terhadap tajuk isu kemasyarakatan dan perpaduan. Akhir sekali kami ingin mengucapkan terima kasih kepada pensyarah kami yang banyak membantu kami sepanjang kami melakukan tugasan berkumpulan ini, iaitu Puan Umi Sulaim binti Ahmad Rashid. Sekian, terima kasih.